Dan bagi melancarkan pergerakan rentas sempadan rakyat kedua-dua negara, Perdana Menteri berkata Sultan Brunei bersetuju mengiktiraf penggunaan MySejahtera dan aplikasi pengawasan penularan wabak COVID-19 Brunei yang dikenali sebagai BruHealth. Vaksin di Malaysia. Kita dah ada vaksin plus apa nama? Booster. Kita akan masukkan dalam MySejahtera. Bila kita sampai sini, dia cek kita punya sejahtera, imbas MySejahtera, clear kita dah dapat vaksin di Malaysia. Dah complete. Jadi boleh lepaskan. Begitu juga dengan rakyat Brunei yang nak pergi ke Malaysia. Dalam BruHealth ada masukkan dua dah vaksin semua booster ditunjuk di Malaysia, then dia pun kita lepas mereka masuk. Ya. Jadi timbal balas ini yang kita persetujui. Dua-dua boleh digunakan. Untuk itu, Perdana Menteri meminta Kementerian Kesihatan meneliti perkara berkaitan supaya pelaksanaannya dapat disegerakan. Ia termasuk cadangan supaya kedua-dua aplikasi tersebut boleh mengimbas kod QR